Tak kala rembulan bertatih gundah, surya sinis berpencak marah. Izinkan hamba membuka mata. Selamat pagi, membuka bicara. Jagat bergegar, gegak gembita. Bagai pawana meredah gelora. Mada dilegar, pemanis kata. Agar hamba tak geluh bicara. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua warga yang menonton kolokium pendidikan tingkatan 6, peringkat kebangsaan kali kelima. Nama saya ialah Cikgu Galubis Chihok Sud. Kini berkhidmat di Sekolah Menengah Kebangsaan Luar Bandar Miri, Sarawak. Tajuk pembentangan saya ialah Lakonan Meningkatkan Minat Pelajar Kesusasteraan Melayu Komunikatif atau KMK membaca prosa tradisional dalam teks Permata Sastra Melayu. Pemilihan tajuk kajian tindakan ini adalah berdasarkan refleksi PDP saya yang lepas, iaitu pelajar tidak minat membaca prosa tradisional. Selain itu, pelajar juga bosan kerana penggunaan bahasa yang melerek dalam prosa tradisional. Di samping itu juga, pelajar tidak faham istilah bahasa Melayu klasik. Oleh itu, fokus kajian saya ialah memupuk minat pelajar membaca prosa tradisional dalam teks Permata Sastra Melayu melalui aktiviti lakonan untuk meningkatkan prestasi akademik. Objektif umum kajian tindakan saya ialah mengenal pasti keberkesanan aktiviti lakonan dalam meningkatkan minat pelajar kesusasteraan Melayu komunikatif membaca prosa tradisional dalam teks Permata Sastra Melayu. Manakala objektif khusus untuk kajian tindakan saya ialah memastikan 100% pelajar membaca 5 prosa tradisional dalam teks Permata Sastra Melayu. Selain itu, meningkatkan peratus lulus mata pelajaran KMK STPM penggal 1 dan juga meningkatkan grade purata mata pelajaran KMK STPM penggal 1. Kumpulan sasaran saya meliputi 9 orang pelajar tingkatan 6 B2 SMK Luar Bandar Miri yang mengambil mata pelajaran Kesusasteraan Melayu Komunikatif. Pelaksanaan kajian tindakan saya merangkumi 5 langkah, iaitu tinjauan masalah, analisis tinjauan masalah, tindakan menangani masalah, cara pelaksanaan dan refleksi kajian. Bagi langkah tinjauan masalah, saya mulakan dengan kaedah pemerhatian, iaitu saya memerhatikan ragam pelajar dalam kelas prosa tradisional dan juga keupayaan mereka untuk menjawab soalan kuis dalam kelas saya. Kemudian diikuti dengan kaedah soal selidik, iaitu saya mengkaji latar belakang tahap prestasi akademik pelajar di peringkat SPM dan juga minat mereka dalam prosa tradisional STPM. Selepas itu, saya menggunakan ujian topikal, iaitu kaedah simulasi peperiksaan untuk menguji dan mengetahui tahap penguasaan teks pelajar dalam prosa tradisional. Seterusnya, langkah yang diambil ialah analisis tinjauan masalah. Berdasarkan kaedah pemerhatian, saya mendapati bahawa pelajar sangat pasif, mengantuk dan gagal menjawab soalan aras rendah untuk prosa tradisional. Selain itu, berdasarkan kaedah soal selidik, saya mendapati bahawa pelajar tidak minat prosa tradisional. Dan kemudian, untuk kaedah ujian topikal, saya mendapati bahawa pelajar gagal menulis contoh yang tepat untuk isi. Berdasarkan langkah tinjauan masalah dan analisis tinjauan masalah, saya mendapati bahawa pelajar bukan lemah dalam subjek KMK. Pelajar cuma lemah dalam bahagian prosa tradisional kerana mereka tidak berminat membaca prosa tradisional. Hal ini akan menjejaskan grade keseluruhan kertas 1 mereka kerana bahagian prosa tradisional menyumbang 25 markah atau 33.33% kepada grade keseluruhan kertas 1. Justru, jika pelajar ingin skor grade yang baik dalam kertas 1, mereka perlu menguasai bahagian prosa tradisional. Oleh itu, saya mengaplikasi aktiviti lakonan dengan harapan boleh meningkatkan minat pelajar dalam bahagian prosa tradisional. Berikut merupakan aktiviti pertama yang dilakukan oleh saya dalam kelas prosa tradisional. Ini merupakan persediaan awal pelajar untuk aktiviti lakonan dalam kelas. Pelajar diberi kebebasan untuk memilih tajuk prosa tradisional masing-masing. Selepas itu, saya mendedahkan pelajar kepada istilah lakonan dan menjelaskan objektif lakonan kepada pelajar. Kemudian,
pelajar dimaklumkan tentang soalan aras rendah dan soalan aras tinggi. Pelajar juga diberi masa untuk membaca prosa tradisional. Selepas itu, pelajar boleh menentukan skrip, pelakon, prop, dan kostum masing-masing. Dan diakhiri dengan penghasilan slide pembentangan untuk aktiviti lakonan. Berikut pula, merupakan aktiviti lakonan yang dijalankan dalam kelas. Pelajar akan melakonkan watak masing-masing dalam PDP prosa tradisional. Kemudian, pelajar akan menceritakan peristiwa-peristiwa penting dengan slide. Selepas itu, aktiviti soal jawab dan quiz akan dilakukan untuk menguji kefahaman pelajar. Dan diakhiri dengan bimbingan daripada saya kepada pelajar untuk membuat rumusan terhadap prosa tradisional. Berikut merupakan aksi yang dilakukan oleh pelajar berdasarkan 5 karya dalam teks Permata Sastra Melayu, yaitu Hikayat Hang Tuah bab 7, Hikayat Hang Tuah bab 19, Hikayat Pelanduk Jenaka, Hikayat Nabi Wafat, dan Tajus Salatin. Berikut merupakan cara pelaksanaan kajian tindakan saya. Saya mulakan dengan kaedah pemerhatian semasa PDP prosa tradisional. Kerana dalam kelas tersebut, pelajar telah menunjukkan kelemahan-kelemahan yang ketara. Selain itu, saya juga menggunakan kaedah soal selidik untuk mengetahui kelemahan pelajar. Ujian topikal digunakan untuk membolehkan saya menguji tahap kefahaman pelajar dalam prosa tradisional. Apabila saya mengetahui bahawa kelemahan pelajar sememangnya dalam bidang prosa tradisional, jadi saya mengambil keputusan untuk melaksanakan aktiviti 1 dan aktiviti 2, yaitu persediaan lakonan dan aktiviti lakonan dalam PDP prosa tradisional. Pemeriksaan perjumpaan STPM semester pertama digunakan untuk membolehkan saya menguji keberkesanan aktiviti lakonan dalam kelas prosa tradisional. Seterusnya membawa kepada refleksi kajian tindakan dan penulisan kajian tindakan saya. Berikut merupakan refleksi kajian untuk aktiviti lakonan dalam kelas prosa tradisional. Sebelum aktiviti lakonan dijalankan, pelajar saya mencapai grade purata mata pelajaran 2.37 untuk ujian topikal. Apabila aktiviti lakonan telah dilaksanakan dalam kelas, pelajar berjaya mencapai grade purata 2.67 dalam peperiksaan percubaan semester pertama. Dan seterusnya, mencapai 2.89 dalam keputusan STPM penggal 1. Manakala untuk peratus kelulusan pula, sebelum aktiviti lakonan dijalankan, pelajar mencapai peratus kelulusan 77.78% dalam ujian topikal. Apabila aktiviti lakonan telah dijalankan, peratus kelulusan masih sama, yaitu 77.78%, kemudian meningkat kepada 88.89% dalam keputusan STPM semester pertama. Oleh itu, saya dapat rumuskan bahawa aktiviti lakonan sememangnya membantu menaikkan prestasi akademik pelajar. Saya mempunyai 2 cadangan untuk kajian seterusnya. Yang pertama, mengaplikasi aktiviti lakonan dalam semester 2 untuk teks Sulalatus Salatin. Dan cadangan kedua ialah mengambil kira rekod nilam pelajar untuk mengetahui tabiat pembaca mereka. Saya akhiri pembentangan ini dengan serangkap pantun. Angsana mengambil mersi indah, mersi di alun dari peterana. Terungkai sudah sulaman madah, madah hamba musafir kelana. Sekian, moga lingkup bahasa menambah rasa.